Sepatutnya yang expression kedua tu, yang expression kedua untuk soalan nombor 3A awak dapat berapa? Masya. Negatif? Saya tak dapat langsung. Dapat langsung. Tak apa. Okey. Okey. So H5P tu tolong bagi respon ya untuk kelas hari ni. Kalau tak minggu depan dan seterusnya saya buat face to face je lah semua kelas. Kalau tak nak bagi respon dalam Gmeet hari ni. Okay. Mana pula pen saya. Okay, so yang mendengar recording ni kelas H5P4, kita akan discuss hari ni konsep praktis topik 9, question 1 until question 4 that I asked you to do last week. Kalau dalam kelas, macam kelas P1, P3 dengan P5 semalam, saya round, saya check seorang-seorang. Memang adalah 2-3 orang yang terlupa buat, tak buat langsung, tak try buat langsung. Yang tu diorang dah kena denda. Okay. So nanti hari Khamis saya jumpa you all pula. Saya nak tengok bukan setakat dah try tapi dah lengkap sebab kita dah bincang hari ni. Okay. Saya cari pen saya. Sekejap. Masya Allah, di manakah pen ni? Jatuh. Sekejap. Okay. Okay, so tadi daripada soalan 1 sampai 4 tu, soalan berapa tak dapat? 1, 2 okey? 1, 2 okey Madam. Madam 1, 2. 2B. Okey, boleh 2B. Lagi 3A. Madam. Ya. 1A, 1B saya tak dapat. Madam 1A 1B. 1B lagi. Lagi 4B Madam. 4B. 4A lah. Okey. Ni yang saya akan discuss hari ni. Okey, soalan 1, 2, 3 ni should be no problem. Sebab soalan ni mudah dan just soalan 1 dengan 2 tu just follow the first principle punya formula. Soalan nombor 3 tu differentiate macam biasa. Cumanya kita akan simplify the function and all. Okay, so kita tengok dulu macam mana kita buat soalan nombor 1. Ni kalau ada lagi soalan-soalan lain nak bincang nanti boleh bagi tahu Okay, so we will see question 1B. So the function is y equals to 2 square root x plus 1. Okay, saya tengok semalam dalam kelas P1, P5 dengan P3 ada yang solve kan ni, dia pergi buat je dy dx sama dengan apa terus guna formula. Tak dia kata pakai first principle. So nak cari dia punya dy dx ni mesti tunjukkan that you are using the first principle punya formula. So the first principle punya formula apa? Limit h goes to 0. Yang awak highlight yang letak dalam kotak tu kan. Fx plus h. So in this case kita ada kita punya fx sama dengan 2 square root x plus 1. So this is our fx, meaning that our f x plus h adalah 2 square root x plus h plus 1 macam tu. So kita akan masukkan our function x plus h dengan function fx dalam formula tu lah. So we have 2 square root x plus h plus 1, tengok betul-betul, minus fx which is 2 square root x plus 1 over apa? H. Okay. So when you substitute the value of h into this equation, into this function, you will get 0 over 0 which is indeterminate. And as I said,
Untuk kes yang indeterminate, kita akan buat dua kaedah tu sahaja, iaitu either conjugate factorize dua-dua ke. Okay. Dalam kes ni kita boleh darabkan dengan dia punya conjugate. So the conjugate would be 2 square root x plus h plus 1. Okay, saya nak cerita conjugate ni adalah benda yang sama. Benda yang sama. Bezanya adalah dia punya tanda. Salah satu tanda lah dekat dia orang ni. Ni nampak ni, ni dengan ni adalah benda yang sama. Yang hitam dengan yang biru ni kan benda yang sama. Bezanya adalah tanda dia dekat salah satu ni. Kalau ini kita kekalkan positif. So yang belakang ni dia jadi positif lah instead of negative. Okay. So we actually have this one multiply with atas dan bawah multiply with bawah lah. So what we gonna have here is limit h goes to 0. Tengok yang mana tak dapat tu. Okay. Ini konsep ni saya masa first class dulu saya dah kata dah. Awak belajar matematik, this concept must be in the back of your mind dah. When you have A minus B and then multiply with A plus B. A minus B, A plus B will always equals to A squared minus B squared. So since we have A minus B, A plus B here, so this is where the function of multiplying with conjugate. Itulah antara sebabnya kita nak multiply with conjugate supaya kita dapat hasilnya A squared minus B squared. So A squared would be 2 square root x plus h plus 1 squared, 4. Then 2 square is 4. Square root squared akan hilanglah square root tu. So we have 4x plus h plus 1 minus b squared which is 2 squared is 4. Square root squared akan terhapus square root tu. So this is what we will get at the numerator dekat bahagian atas je. Bahagian bawah ni you tak payah susah-susah nak kembangkan. Tulis sahaja balik. Salin sahaja. 2 square root x plus h plus 1 plus 2 square root x plus 1. Okay, yang mana tak dapat tu tengok betul-betul. Saya nak tengok nanti kenapa tak dapat. Okay, limit h goes to 0. Dekat atas ni, bila kita substitute, sebelum kita substitute, kita boleh, orang kata apa, kembangkan dulu kat sini. 4x plus 4h plus 4 minus 4x minus 4. Okay, saya cuma kembangkan yang bahagian atas. Yang bahagian bawah ni kita salin sahaja balik. h 2 square root x plus h plus 1 plus x plus 1. Macam tu. Okay, kita tengok kat atas ni apa yang kita boleh simplify. 4x minus 4x. 4 minus 4. Dan kita tinggal 4h sahaja dekat atas. So, since kita ada 4h sahaja. Okay, saya tak nak confusekan awak. Kita padam, kita tulis 4h. Nampak tak? Dia boleh cancel off dengan yang bawah. Potong-potong kat atas tu tinggal 4 sahaja. So now we can substitute the value of h equals to 0 lah since h approaching 0. So when h equals to 0, we will have 4 over 2 square root x plus 1 plus 2 square root x plus 1. Nampak tak kita ada 2 apple tambah 2 apple. Kita akan dapat 4 apple kat sini. 4 square root x plus 1. Potong-potong. So dapatlah jawapan dia 1 over square root x plus 1. Okay. Yang tak dapat tu kenapa? Yang kurungan tu, yang 4 kurungan X tambah H tambah 1 tu saya tak kurungkan satu sekali. Saya keluarkan satu. Oh, okay. So, dia careless kat situ lah. Okay. Lagi yang lain tak dapat tu kenapa? 1B ni memang kelas lain pun ramai tanya. Mungkin sebab awak tak suka bila nampak ada equation yang panjang dan dia ada cert-cert ni.
Okay, jangan macam tu ya. Bila buat matematik saya tahu. Bila dah nampak rasa macam susah, macam tak dapat jawapan tu, awak rasa macam tak boleh nak simplify. Padahal kalau awak teruskan boleh je sebenarnya. Yang mana yang ada mindset kalau soalan matematik yang panjang-panjang ni dia give up nak buat. Okay, tengok baik-baik. Bila kita buat following the rules, following the law, memang kita tak akan salah. Mesti akan dapat juga jawapan. So ini awak baru buat soalan matematik dah give up. Macam mana nak face nanti the real world problem? Okay. So, bila buat soalan tak dapat, screenshot. Tanya saya kat mana yang salah. So, kita betulkan sama-sama. Bukannya tak dapat tu, stop, pergi buat Maggi, sembang dengan kawan, scroll Insta, TikTok apa semua, dah lupa dah nak buat matematik. Itu yang jadi tak siap tu. Okay, next one. Lagi soalan mana lagi? 2B. 3A. Siapa yang tak dapat 2B tadi? Saya, Madam. Gayatri. Gayatri. Gayatri Gayatri seorang je ke tak dapat? 2A, 2B. Gayatri boleh send working to me tak? Sebab soalan tu senang je. Nanti I tengok kat mana yang salah. Okay, Madam. Since orang lain tak ada yang cakap dia orang tak dapat, nanti Gayatri send je your working to me. Okay, Madam. Okay, so we move on to question number 3A. Siapa yang tanya tadi? Adib ke Fahmi ke Ridwan? Adib, Madam. Okay, Adib. Y equals to negative x to the power of half plus x to the power of negative 4 over 7 minus 4x to the power of negative 3. Since semua ni kita tambah kan, so kita boleh differentiate dia berasingan. Satu-satulah differentiate dia adik. Kita akan dapat negative 1 over 2 x to the power of negative half. 1/2 bawa depan, power akan berkurang, tolak 1. Dapat negative half. Macam ni. Ni boleh Adib? Oh, boleh. Saya terbuat cara panjang sikit pula. Cara panjang macam mana tu? Patut tak Okay, dapat ni so careless. power boleh bawa pergi depan and then ni akan jadi negative 11 over 7. Yang ni bawa pergi depan 12 x to the power of negative 4. So jawapan belakang tu dia salah yang expression yang tengah-tengah ni. Okay, so siapa yang dapat jawapan macam ni betul. Jangan risau. Okay. 3B pula. Untuk soalan 3B. Okay, saya tahu ada yang buat kaedah product rule. Siapa yang buat product rule? Angkat tangan. Siapa yang buat product rule untuk 3B? Cuba angkat tangan. Saya tak cakap salah ya. Saya nak tahu je. Saya, Madam. Okay. Nampak ada juga kan beberapa orang. Nadira, thank you. Nadira dengan Muhammad apa tadi tak nampak angkat tangan. Okay. So, apa yang awak perasan bila awak guna product rule, Nadira? Panjang tak? Nak softkan dia. Panjang. Panjang sebab dia melibatkan set-set ni kan? Madam. Dan dia ada 2 expression untuk U dengan V ni lah. Okay, so bukannya salah guna product rule, tak salah. Cumanya dia ada kaedah yang lebih mudah untuk kita selesaikan dia. Ingat tak last week dalam lecture saya kata, sebelum kita guna product rule ataupun quotient rule, kita check dulu sama ada function tu kita boleh simplify ke tidak. Kita boleh factorize ke tidak. Kita boleh expand ke tidak. For example, this one, kita boleh expand dia sebab ini kurungan ni kuasa 1. Kalau dia kuasa 2, kuasa 3, kuasa 4, yes, kita tak boleh nak expand sebab kena kuasa 2, kuasa 3 kan dia dulu. Tapi sebab dia memang sedia kuasa 1, so dia adalah sebenarnya x to the power of half multiply with x squared minus x to the power of half macam tu.
Kini saya dah differentiate ke belum? Belum. Belum. Saya cuma nak kembangkan dia. Expand So, bila kita expand x times x to the power of half times x to the power of 2, we will get x to the power of 5/2 here. 2 tambah 1/2 kan? Okay. Minus x to the power of half times x to the power of half. X to the power of half times x to the power of half. Ni index rule mesti kuat lah. So, since kita ada base yang sama, the power can be added. So, this one would be half plus half is 1. So lagi mudah tak kalau kita differentiate macam ni? Satu-satu kita differentiate dia. Okay. So this one we have our function. Kita belum differentiate lagi. Kita cuma expand dia dan simplify. And then bila kita nak differentiate, kita boleh differentiate dengan mudah sahaja. 5/2x to the power of 3/2 minus 1. Okay. So this is the answer for 3B. And semalam pun ramai yang tanya saya 3D y equals to x plus 1 to the power of square root x. Sekali lagi saya nak tanya, ada tak yang guna quotient rule untuk soalan ni? Okay, kalau awak guna quotient rule pun tak salah. Tak salah. Cuma soalan ni kita boleh simplify dia because we have common denominator. So what is the common denominator? We actually have x to the power of half ni sebagai kita punya denominator. So we have x to the power of 1 over x to the power of half plus 1 over x to the power of half, macam tu. Okay. So saya dah differentiate ke belum? Belum. Saya cuma simplify sahaja. This one we actually have x to the power of half plus x to the power of negative half, macam tu. So dy over dx would be half x to the power of negative half minus half x to the power of negative 3/2. Okay, ada tak mana-mana lain yang awak tak faham daripada yang saya explain ni? Okay, saya tahu jawapan belakang bukan macam ni. Sebab saya kata jawapan belakang tu dia mesti nak simplify lagi. In fact, kalau nanti dalam exam objective question kan, awak dah buat. Tapi tengok kenapa jawapan yang awak buat tu tak ada dalam pilihan jawapan. Bukan bermaksud jawapan awak salah. Cuma kita kena simplify lagi. Okay, saya nak tunjukkan how do we simplify this answer. Okay, actually kat sini x to the power of negative half ni bahagi dekat atas. So kalau kita nak jadikan dia positif, kita tukar kedudukan dia lah. So sebab dia asalnya dekat atas negatif, so kita bawa turun dia ke bawah, so dia akan jadi positif. Okay, setuju tak semua orang macam tu? Setuju. Tapi boleh buat Setuju, set madam. kan, madam? Apa dia? Boleh buat Tapi bentuk macam set. Boleh. Nak buat bentuk macam cert pun boleh. Cuma sebelum saya buat bentuk macam cert tu, saya nak tunjuk dulu bahawa denominator ni kita boleh samakan. Sebab dua-dua ada 2, dua-dua ada x. Yang beza adalah power kepada x tadi. So macam mana saya nak samakan dia punya denominator? Okay, saya boleh darabkan yang ni dengan x. X kuasa 1 lah. Kalau nampak tak? X to the power of half darab x to the power of 1. X to the power of half darab x to the power of 1. Awak akan dapat apa? X to the power of 3/2. 3/2 sebab dia punya power dia sama. Okay, very good. So power dia sama, base dia sama, so power dia boleh tambah. Base dia sama, power dia boleh tambah. So you will get x over 2x to the power of 3/2. Dan yang sini pun you akan dapat 2x to the power of 3/2. So as you can see, the denominator is the same.
Since it has a common denominator, we can write it as x minus 1 over 2x kuasa 3 per 2. So ramai yang tanya soalan ni sebab dia dapat sampai sini sahaja. Lepas tu dia dah tak tahu dah macam mana nak dapatkan jawapan sama belakang. Macam saya kata, ini soalan objektif. Kalau soalan tu soalan yang awak jawab sendiri yang tulis buat solution tu, awak dapat sampai sini pun dah betul dah. Dah boleh dapat markah. Sebabnya kita nak uji awak punya differentiation. Tapi boleh jadi jawapan yang soalan tu bagi, pilihan jawapan A, B, C, D tu, dia dalam bentuk simplified form. So nak tak nak daripada jawapan yang awak dapat tu, awak kena simplify juga sampai dapat macam yang ada dalam pilihan jawapan tu. So this is about the objective question lah. So you cannot simply give the answer that you have. Ataupun awak dapat macam tu, lepas tu tiba-tiba ada pula dalam pilihan jawapan tu none of the above. Kan? Awak pun pilihlah none of the above sebab tengok tak ada pun jawapan macam yang awak cari ni. Sebenarnya ada, cumanya dalam bentuk yang lain, simplified form. So it's very important for you untuk buat simplified form. Sebenarnya differentiation kita sampai sini sahaja. Part yang warna biru dia bukan differentiation dah. Ini adalah cara untuk awak simplify your answer. This is algebra. This is all algebra. Ni nak kena buat satu topik pula pasal algebra nanti. So this is the differentiation and this is the algebra lah. Okay, got it? Question 3D? Madam. Yes? Faham itu. Tanya? So soalan D tu kan first x tambah 1 over square root x. Lepas tu madam satu tu madam hilangkan. Memang boleh ignore je kalau dia tak ada x. Macam mana? Yang the second line ni ke? This one ke? Second line. Yang first ada x tambah 1, yang second tak ada 1. Oh, kita pecahkan sebab dia ada common denominator. So, yang ni akan jadi x over x to the power of half. So, satu ni adalah plus 1 over x to the power of half. Macam tu, kita pecahkan dia. Itu ke soalannya? Oh, dapat madam. Thank you, madam. Okay, Ridwan tanya yang tu ke? Saya pecahkan dia. Macam kita ada x tambah 3 per 2. Sama tak maksud dia dengan x per 2 tambah 3 per 2? Sama tak? A plus B over C. Sama tak dengan A over C plus B over C? Sama tak H5P2? Oh, nampak madam. Sama sebab dia punya denominator common. Okay. Janganlah yang menjawab dan bertanya ni orang yang sama je. Yang lain ni di mana? Di mana? Okay, so ini adalah soalan 1, 2 dengan 3. So sebelum saya move on to soalan nombor 4, saya bagi last chance untuk tanya soalan 1, 2, 3. Saya tak nak dengar alasan hari Khamis ni bila saya cek. Ni kenapa lompong-lompong, kenapa jawapan salah tak betul kan? Tak tahu cikgu. Tak tahu. Tapi hari tu masa cikgu suruh tanya, tak tanya. Okay. So saya tak nak dengar alasan-alasan yang kertas saya tertinggal dekat bilik cikgu. Oh saya dah buat hari tu tapi tak tahulah kat mana. Tak ada, hilang. Masa cikgu nak cari, masa cikgu nak check itulah tak ada kertasnya. Okay. So saya bagi peluang lagi. 1, 2, 3 nak tanya lagi soalan mana? Okay. Kalau tak ada, saya move on lah tu soalan number 4. Boleh? Boleh, madam. madam. Okay, soalan number 4 ni adalah soalan yang melibatkan quotient rule. Di mana dia bukan macam soalan nombor 3 yang kita boleh simplify. Tak. Dia adalah soalan yang mesti menggunakan quotient rule. Okay.
Saya nak buat 4B dulu sebab 4A ni dia lebih bukan complicated, nanti awak lebih pening sebab dia melibatkan fraction. Okay, saya nak buat 4B dulu. Tengok betul-betul. Let's say we have y equals to 3x plus 1 to the power of 5 over 2 minus x to the power of 10. Saya kata sebelum kita guna quotient rule, check dulu sama ada kita boleh simplify ke tidak. And it turns out that we cannot simplify the function any further lah sebab dia ada kuasa 5 dengan kuasa 10 macam tu. So nak tak nak memang kena guna quotient rule. So in order to use quotient rule, you have to find what is your u and what is your v. So let's say your u is equals to 3x plus 1 to the power of 5. Kita tak boleh pilih dia mesti yang atas ni u dan yang bawah tu adalah v sebab kita nak pakai quotient rule bukan product rule. Kalau product rule boleh lagi terbalik-terbalik u dengan v ni. Tapi kalau quotient rule dia mesti yang bawah adalah v kita. Okay, so tolong differentiate kat saya. U prime sama dengan apa? -15 kurungan 3x tambah 1 kuasa 4. Okay, very good. How about v prime? 10 bawa depan. 2 minus x to the power of 9. And then kita kena darab dengan differentiation dalam perut. Differentiation dalam perut adalah negatif. Okay, so this is your u, v, u prime dengan v prime. So in order to find your dy dx, kita kena masukkan dalam quotient rule. So what is your quotient rule? We start with v, u prime. So we will get 15. 3x plus 1 to the power of 4. 2 minus x to the power of 10. Okay, ini adalah u prime darab v. V u prime minus the other way round lah, u v prime pula, which is 3x plus 1 to the power of 5. 2 minus x to the power of 9. So since kita ada constant kita negatif 10, so negatif 10 jumpa kat sini. Negatif jumpa negatif dia jadi positif kat sini jadi positif sebab pada asalnya formula quotient rule negatif jumpa dengan negatif dia jadi positif. Alright, over v squared which is 2 minus x to the power of 10. Okay, I believe that everyone can do until this sentence. Semua orang boleh differentiate u prime. Semua orang boleh differentiate v prime. Semua orang boleh masukkan dalam formula quotient rule yang betul. Everyone can do up to this sentence. However, your problem occurs when you try to factorize and simplify your answers. Because remember as I said, soalan objektif ni dia tak semudah yang orang sangka di mana kita boleh pilih je ABCD. Tak. Dia tak bagi awak pilihan jawapan macam ni. Dia mungkin bagi pilihan jawapan yang dah simplify. So you have no option. Mesti kena tahu juga macam mana nak simplify so that you know where is the correct answer. Kalau tak, you nak teka pun tak boleh because there will be no marks for the working, kan? Okay, so next one we have, Madam, yes. formula quotient bukan je per v kuasa 2 ke? Sorry, thank you. So this sepatutnya 20 Thank you. Okay, v squared. So sepatutnya 10 kuasa 2. So 20 lah dekat sini. Alright, so thank you betulkan saya sebelum saya pergi lebih jauh. Next one, kita nak tengok apa yang kita boleh factorize. Okay, awak nak factorize sebab kat sini kita ada 3x plus 1, 3x plus 1. Pun ada 2 minus x, 2 minus x. Macam mana? Nak yang mana satu? 2 minus x ke 3x plus 1 yang kita nak factorize dulu? 2 minus x. 2 minus x sebab dekat denominator pun ada 2 minus x juga. So kita akan
factorize dulu yang atas tu dengan kenapa saya punya dengan 2 minus x supaya kita boleh cancel off nanti dengan yang bawah. Alright, so kita ada 2 minus saya punya record. Okay, kita ada 2 minus x dengan 2 minus x kat sini dan 2 minus x juga kat sini. So factorize dulu 2 minus x. 2 minus x to the power of 9 ke to the power of 10 ke to the power of 1 yang nak factorize tu. 9. Power of 9. Kenapa? 9. Sebab saya kata mesti ambil power yang lebih kecil. So between 9 dengan 10. So 9 is less than 10. So kita akan letak kuasa 9 tu dekat luar. So today I'm going to show you the process actually untuk factorize ni, which sebelum ni saya memang tak pernah tunjuk. Sebab sebelum ni kita factorize benda yang mudah. Let's say I have x squared plus 3x. Saya kata kalau saya factorize x, apa akan jadi dekat dalam? Mudah je. Dia akan tinggal x plus 3. Am I right? But Betul, I'm not telling you the process of getting this factorization dia. Sebenarnya proses untuk kita factorize ni adalah apa yang kita buat bila kita bawa keluar bahasa Melayu dia, bila kita bawa keluar benda tu dalam bahasa matematik ni factorize lah. So what happen when we factorize? Asalnya dia adalah x squared. Tapi bila kita factorize, sebenarnya kita bawa keluar x, so kita bahagi x. Bawa keluar tu maksudnya kita bahagi dengan benda yang kita bawa keluar tu x. Plus asalnya adalah 3x. Bila kita bawa keluar x, maksudnya kita bahagi dengan x. So ini adalah konsep factorization sebenarnya. Cuma proses ni kita tak pernah buat dan kita tak pernah tunjuk because it's very easy. Okay, nampak ni? X dekat luar and then x squared over x, you will get x. 3x over x, you will get 3. Buat apa kita susah-susah nak tunjuk proses ni? Sebab kita boleh nampak terus. Bila kita factorize x, kita dapat x plus 3 macam tu. X plus 3 tanpa tunjuk proses ni. Because this is an easy factorization. But then, to understand a more complicated factorization, I'm going to show you today what is the process behind the factorization that we selalu buat tu. We always do. Okay, for example, this one, saya kata tadi kita bawa keluar 2 minus x to the power of 9. So, pada asalnya, we have 15, 3x plus 1 to the power of 4, 2 minus x to the power of 10. This is originally. But as I said, bila kita bawa keluar tu maksudnya kita bahagi. So, this is the process that we never write. Tak payah tulis pun sebenarnya proses ni. Tapi saya tunjuk ke awak nak fahamkan konsep factorization tu. So this is the original function. But we take out 2 minus x to the power of 9. Meaning that we bahagi dengan 2 minus x to the power of 9. Okay, kita tengok what happened here. This one kalau awak darab dengan ni, kita cancel off, kita dapatlah balik yang atas. This one kalau kita darab dengan yang second expression, kita akan dapat balik function yang atas, tak ada masalah. So the problem here is we want to simplify ni bahagian numerator je. Bahagian denominator dia masih lagi 2 minus x power of 20 ni. This process, the process that we never talk about, the process that we never show ini adalah sebenarnya proses untuk dapatkan simplification dia. Tengok baik-baik. 2 minus x to the power of 9. Bila kita bawa keluar 2 minus x to the power of 9. Okay, kalau awak tengok asal ni. Apa akan jadi kepada kita punya expression ni? We have 15. 3x plus 1 to the power of 4 tu kekal. But then 2 minus x to the power of 10 ni dia akan jadi apa? Bila kita dah bawa keluar 2 minus x to the power of 9. 2 Anyone? minus x. 2 minus x to the power of 1. 1. Okay. Saya nak cerita mana datang 1 ni. Mana datang 1 ni? Awak nampak tak? Kat sini kita ada 2 minus x.
Ni pun 2 minus X. Base dia sama kan? Sama. Yes, sama. Base dia sama, kita bahagi. Ingat tak saya kata kalau kita ada dua base yang sama, kita bahagi, apa akan jadi kepada dia punya power? 10 tolak 9 sama dengan 1. Betul tak? Betul, Madam. A Betul. kuasa 1 kat sini. So sebab itulah dekat sini power 2 minus X tu bila kita bawa keluar 9, power dia jadi 1 because 10 minus 9 will be equals to 1 macam tu. So bila kita bawa keluar kuasa 9, yang tinggal adalah kuasa 1. Kenapa? Bukannya sebab 10 bahagi 9. Ini adalah common mistake yang orang selalu buat. Dia ingat 10 bahagi 9. Bukan. Dia adalah 10 tolak 9. 10 tolak 9 dapat 1. So itu untuk first expression. Okay, second expression kita akan dapat 10. 3x plus 1 to the power of 5. Apa akan jadi? 2 minus x to the power of 9. Bila kita bawa keluar 2 minus x to the power of 9, dia akan jadi sebenarnya 9 tolak 9. Dapat berapa? Kosong. Kosong. Bukan kosong kat sini. Dia adalah 2 minus x to the power of 0. Which also equals to berapa anak-anak? 2 minus x to the power of 0? 1. So anything to the power of 0 is equals to 1. So kalau awak nampak kat sini, this is the process pun sama. Kita akan dapat nilai 1 kat sini. Cuma kita tak tulis lah. Kita cerdik kan. Kita tak tulis 1 ni. Nanti membazir saja dakwat pen. Okay, so dia darab 1 kat situ. So ini adalah proses factorization sebenarnya. Okay, mungkin awak tanya, habis tu cikgu perlu ke tulis yang ni? Kalau awak faham daripada sini, macam mana dapat ke sini, tak perlulah tulis proses ni, tak perlu. Proses ni saya cuma nak cerita, bila kita bawa keluar power yang rendah tu, apa akan jadi kepada power yang tinggi tu, dia akan tolak dengan power yang rendah yang kita bawa. Bukan bahagi, dia tolak power tu sebab kita pakai index rule. So these are the common mistake that people always do. Tapi yang tak buat tu dia tak tahulah kesalahan apa yang akan terjadi sebenarnya. Okay, so this is what we have here. And then again, kita ada lagi benda yang sama dekat dalam kita punya function ni, which is 3x plus 1, 3x plus 1. Okay, kita boleh bawa keluar lagi. Okay, so kita boleh bawa keluar. Kita dah bawa keluar tadi 2 minus x to the power of 9. And then 3x plus 1, kita nak bawa keluar kuasa 4 ke kuasa 5? Kuasa 4. Kuasa 4. 4. Okay, so dia akan jadi 15. 2 minus x to the power of 1 plus 10. 3 plus x to the power of 1. 1. Sebab 5, kita bawa keluar 4. 5 tolak 4, 1 kat situ. Okay, dah simplify. Okay, dah nak habis masa dah. Alright, so dalam square bracket ni, kita boleh expand dia macam biasa. Dan kat sini ada 2 minus x. Dekat bawah pun ada 2 minus x. 2 minus x tu awak nak sekalikan dia, nak bawa naik atas ke nak bawa turun bawah? Soalan saya. Kalau saya tulis tu, tolong jawab. 2 minus x ni kita nak sekalikan dia. Nak bawa naik atas ke? 20 ni bawa naik atas ke? Atau 9 ni bawa turun bawah? 20 bawa naik atas. Okey. Boleh? Kalau 20 awak bawa naik atas, function tu jadi tak cantik sebab nanti jawapan dia jadi negatif. 9 tolak 20 dapat negatif 11 kan. So dia lebih baik kalau kita bawa 9 yang turun bawah. So dia akan jadi over 2 minus x to the power of 20 minus 9 which is 11. So boleh je nak letak atas boleh. Tapi saya prefer letak bawah lah supaya dia punya kuasa tu positif. So ini daripada square bracket ni saya kembangkan dapat macam ni. Dan ini sebenarnya adalah 3x plus 1 to the power of 4
Okay, so kita dapat 40 plus 15x over 2 minus x to the power of 11. And then 3x plus 1 to the power of 4. 40 tambah 15 ni adalah gandaan 5 kan. So kita boleh factorize 5. Kita dapat 5 plus 3x over 2 minus x to the power of 11. So ini adalah cerita macam mana nak simplify dia sahaja. Differentiation hanya sampai sini. Tapi ini adalah proses macam mana kita nak simplify dia, and it's a very important process yang saya bukan nak readykan awak untuk PSPM saja, tapi this is the concept yang awak akan guna juga nanti dekat first year university. Okay, believe me or not, these are the things that you will face again in university. Kalau sekarang awak tak reti nak factorize, awak jangan mimpilah nanti awak punya basic tak kuat, tak bolehlah nanti nak teruskan dengan baik. So, make sure basic awak kuat macam mana nak factorize ni. Buat latihan banyak kali. Soalan yang sama pun tak apa. Awak try buat sampai boleh factorize dan dapat simplify macam ni. Then, you will know that you can factorize excellent. Very excellent. Okay, and then soalan nombor 4A tu boleh try buat. Saya akan bagi solution dia. Dan awak boleh compare lah dengan awak punya jawapan nanti. Boleh tak untuk 4A, 4C dan Boleh, 4B madam. juga? Okay. So ada apa-apa Boleh, lagi nak tanya, nanti boleh tanya. So nombor 4 ni memang dia tedious sikit. So I want to see your working and I want you to understand your working. Meaning that nanti masa saya tanya how to get this and that, you boleh jawab lah. Kalau tak boleh jawab tu saya tahulah awak meniru. So saya tak nak awak tiru, tapi saya nak awak faham. Sebab tu saya bagi kerjanya tak banyak, 1 sampai 4 sahaja. Okay, so I think that's all for today. I'll see you again tomorrow. Okay. H5P2. So tomorrow ke? Betul lah, tomorrow petang. Okay. Ya, madam. Okay, so I'll see you again tomorrow. Tapi tomorrow is nice face to face. Nanti hari Khamis baru kita jumpa lah. Alright, so kerja untuk esok sebenarnya saya nak suruh buat sambung soalan nombor 5 dengan 6 sebab kita dah belajar kan exponential dengan ln semalam. So boleh differentiate exponential dengan ln tu macam soalan nombor 5 dan 6. So itu sahaja daripada saya untuk hari ini. Assalamualaikum H5P2 dan H5P4 yang mendengar recording ni. So I'll see you again tomorrow. InsyaAllah. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, Thank you, madam. madam. Thank you, madam. Thank you, Thank you, madam. Thank you, madam. madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.